supaya pimpinan di atas dapat tahu apa sebenarnya situasi yang berlaku di bawah. Nah, jadi saya harap ianya dapat diteruskan Tasabas dan Tania kepada pengurusi pengajuan kita. Jadi malam ini saya diminta untuk bercerita sedikit berkenaan dengan isu perpaduan. Nah, bila kita cerita tentang isu perpaduan ini, saya lebih minat untuk bercerita sedikit tentang sejarah. Sejarah ini merupakan satu subjek yang paling saya tidak suka dulu masa zaman sekolah. Saya paling tidak suka. Tapi apabila saya masuk gelanggang politik ini, whether we like it or not, kita kena meneliti dan mengkaji semula sejarah-sejarah ini. Walaupun mungkin dalam jiwa kita tidak berapa minat tentang sejarah. Saya datang daripada latar belakang sains. Sewaktu saya belajar dahulu, saya ambil bidang sains, dan kemudian apabila di peringkat universiti, saya ambil bidang kejuruteraan komputer. Jadi sejarah ini bukanlah bidang saya sebenarnya. Tapi hari ini apabila kita bercerita tentang perpaduan, maka kita tidak boleh lari daripada sejarah. Ghana contohnya, apabila dia merdeka daripada Britain pada tahun 1947 kalau saya tidak silap. Kemudian Ghana juga demikian merdeka daripada France pada tahun 1957 kalau saya tidak silap. Jadi kita imbau secara negara-negara luar yang ada di dunia ini, di rantau ini. Apabila kita cerita tentang perpaduan, mana akan mungkin negara-negara ini boleh mengecapi kemerdekaan jika tidak ada kesatuan, kepaduan rakyat yang tinggal di negara tersebut. Demikian juga kita di Malaysia ini. Jangan cerita dulu sama saya, I said Sabah for later. Kita cerita tanah Melayu. Bagaimana tanah Melayu dimerdekakan dahulu daripada penjajahan British tahun 1963. Pada ketika itu kalau kita tengok bagaimana penjajah mengindoktrinasikan rakyat di tanah Melayu pada ketika itu untuk memastikan agar rakyat di sana jangan bersatu. Apa mereka lakukan? Orang Melayu diletak di kampung-kampung, orang Cina diletak di bandar-bandar, kemudian masyarakat India diletak di estate-estate. Kenapa mereka diasing-asingkan? Kerana apa? Karena pihak penjajah pada ketika itu menyadari apabila ketiga suku kaum yang besar di tanah Melayu ini, apabila mereka bersatu, maka agenda memerdekakan tanah Melayu akan semakin kuat kedengaran. Dan itulah apa yang berlaku di tanah Melayu apabila tahun 1963 tanah Melayu menjadi merdeka, kerana tiga suku kaum terbesar di tanah Melayu itu bersatu menentang penjajahan British. Nah, mari kita cerita tentang Sabah pula. Saya jalan-jalan lah, kadang-kadang mau bercerita kita syok kalau dah berjalan. Kita cerita tentang Sabah. Orang Sabah tahu pahlawan terbilang negeri Sabah siapa dia? Siapa dia? Pahlawan terbilang di negeri Sabah. Mat Saleh. Kalau di tanah Melayu dia sebut Hang Tuah. Di Sabah kita panggil Mat Saleh, betul kan tidak? Di Perak mungkin Mat Kilau kalau saya tidak silap. Di Sabah dahulu apabila Paduka Mat Saleh menentang penjajahan British, bagaimana mungkin pada ketika itu Datuk Paduka Mat Saleh berjuang mempertahankan Sabah, berusaha memerdekakan Sabah, melepaskan Sabah daripada genggaman penjajahan British? Kalau tidak ada kerjasama daripada semua kaum yang ada di negeri Sabah, tidak akan mungkin nama Mat Saleh itu dapat dimasyhurkan sehingga ke hari ini. Apa bangsanya Datuk Paduka Mat Saleh? Apa bangsanya Datuk Paduka Mat Saleh? Sulu. Google, masuk melalui Wikipedia. Coba, siapa yang ada telefon, Google nama Datuk Paduka Mat Saleh, tengok apa bangsanya. Dan sewaktu dia berjuang di Sabah ini dahulu, dia di Tambunan, betul kan tidak? Tempat-tempat yang dia berjuang ini dahulu, Tambunan diantaranya Inanam, dia lahir kalau saya tidak silap. Kemudian dia pernah di Beluran dan sebagainya. Tempat-tempat ini majoriti merupakan masyarakat kaum Kediaman, betul kan tidak? Tapi tidak ada isu tentang bangsanya Datuk Paduka Mat Saleh pada ketika ini. Kalau bukan kerana jiwa untuk memastikan Sabah diperjuangkan, tidak akan mungkin Datuk Paduka Mat Saleh masuk namanya sehingga ke hari ini. Nah, bagaimana Sabah
oleh Tun Mustafa pada ketika itu. Kalau Tun Mustafa seorang sahaja yang berusaha memerdekakan negeri ini daripada penjajahan British, percaya cakap saya, Sabah tidak akan mungkin dapat dimerdekakan. Tapi bagaimana mungkin Tun Datuk Mustafa boleh memerdekakan Sabah kalau bukan karena J.S. Sundang, Peter Law, Tun Fuad Steven, Tun Mas Tanggung, Tun Datuk Mustafa, tidak mungkin Sabah boleh dimerdekakan daripada penjajahan British. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, hari ini tahun 2022. Kita masih bercerita tentang bangsa. Kita masih bercerita tentang agama. Pada ketika negeri kita tahu. Mana ada orang Sabah tidak tahu yang kita negeri Sabah kononnya dirompak oleh Putrajaya. Daripada zaman UMNO pemerintah di Sabah ini 27 tahun kalau saya tidak silap. 7 tahun apabila kita melihat sidang parlimen, bersidang di parlimen, orang Sabah, pemimpin Sabah bercerita tentang Sabah dianaktirikan, hasil Sabah diambil, hasil Sabah dirompak, hak-hak kita ditidakkan, perjanjian Malaysia 63 tidak dihormati. Orang Sabah tahu. Tapi kenapa sehingga kali ini kita masih bercerita tentang bangsa? Tuan-tuan dan puan-puan, saya sudah sebut tadi tentang sejarah. Kalau kita mempunyai jiwa yang besar tentang negeri ini, kalau kita masih mempunyai perasaan sayang tentang negeri ini, mungkin kita tidak hidup zaman Tun Mustafa. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, pada ketika kita hidup di zaman ini, kalau kita masih berada di tako yang lama, masih membiarkan tangan-tangan gaib ini memporak-perandakan kita, maka jangan heran kenapa hasil masuk kita diangkut dan diangkat ke sebelah sana. Kita bercerita tentang jalan di atas bulan. Tuan-tuan, kita bercerita tentang seumpama jalan di Sabah macam kita jalan di atas bulan. Kita ketawa. Ada orang Sabah bila kita sebut ini, oh mereka ketawa. Ketawa. Sepatutnya timbul rasa marah dalam jiwa kita ini. Karena mana mungkin Sabah yang begini punya banyak hasil masulnya, kita mempunyai jalan 20 tahun ketinggalan jika dibandingkan dengan negeri-negeri yang lain yang ada di semenanjung Malaysia. Tuan-tuan, masalah kita tahu. Piramli sudah sebut. Bukan saya cakap, Piramli cakap. Untuk kita menyelesaikan sesuatu masalah, kita kena tahu apa punca masalah. Jangan bila kita sakit gigi, dipotong kaki. Kita jumpa dokter, kita kasih tahu kita sakit jantung, dibuangnya buah pinggang. Sehat tidak, sehat tidak. Tuan-tuan, the root cause of our problem, karena kita tidak ada kesatuan yang ada di negeri Sabah. Itu penyakitnya. Hari ini saya berdiri di Kota Belud. Saya tidak ada kepentingan di Kota Belud. Saya tidak bertanding di Kota Belud. Tetapi kenapa saya datang pergi Kota Belud? Bukan karena Munirah. Mesti dia marah sama saya. Bukan karena Munirah. Dengar dulu bos, dengar dulu. Bukan karena Munirah semata-mata. Tetapi karena Munirah menjadi wakil kita di parlemen, duduk di kursi sana. Tanpa Munirah, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kursi yang ada di parlemen itu diduduki oleh parti yang duduk di sebelah sana, maka hari ini kita putus urat bercakap pun tidak ada gunanya. Hari ini di Sabah, bila saya pergi mana tempat di negeri Sabah, syukur alhamdulillah orang appreciate apa yang kita usahakan. Mereka cakap, oh Datuk saya minat Datuk sama Munirah, kononnya menjadi pemimpin yang lantang bersuara tentang kepentingan Sabah. Kelantangan yang kami lakukan di parlimen itu bukan semata-mata kami berlakon untuk menjadi famous. Kami bukan artis. Kami tidak jual CD. Kami bukan pelakon. Tetapi atas dasar kesedaran demi masa depan anak cucu orang Sabah, maka kami tidak gentar bersuara tentang hak dan kepentingan Sabah ini.
bagaimana kita mau bantu? Bagaimana kita di bawah boleh membantu? Sekali lagi saya ulang, formula dan ramuan dia cukup mudah, tuan-tuan. Cukup mudah. Let us be united, and I'm quite sure whatever that we are fighting for, it will be succeed if we are united. Itu saja. Tadi webinar saya dengar di belakang-belakang sana. Saya sengaja mau dengar. Terus kadang-kadang kita ini pada ketika kita berada duduk di atas, sekali-sekala duduk di bawah. Supaya kita boleh mendengar. Saya dengar cerita-cerita. Tadi webinar sebut tentang duit. Tonton dan puan-puan. Kami bercerita ini, bila kita cerita tentang duit. Kami tidak cakap kalau kami tidak mulakan daripada diri kami. Pemimpin diuji dengan beberapa perkara. Dan paling nyata dan paling bahaya, kalau laki-laki ada 3 lah. Kalau perempuan mungkin 2. Kalau laki-laki 3 saja. Mau uji dia, mau uji kekentalan jiwa dan iman dia, 3 perkara saja. Pangkat, uang, apa lagi satu? Boleh tahan di tahunnya, perempuan dia. Nah ini 3 perkara bagi kaum lelaki. Nah, kalau perempuan mungkin 2 lah, laki-laki tidak ada. Tuh, kami bercerita ini tuan-tuan, tawaran yang datang bukan 100 ringgit, bukan 200 ringgit, bukan 1.000 ringgit. Saya sama YB Mudira ini sampai buat report polis. Mana ada dalam sejarah orang buat report polis, YB dikejar, mau dikasihkan duit. Warisan membuktikan bahwa tidak semua pemimpin Sabah itu mudah. Kami boleh memilih untuk jadi orang kaya, jutawan segera. Boleh memilih. Sebab itu saya beritahu dengan Datuk Seri Presiden. Datuk Seri rupanya baru saya tahu apa sebab ramai gila mau jadi calon. Sebab duit boleh berjalan ke pintu rumah kita. Sebab itu kalau tidak ada keimanan kita, tuan-tuan, cerita pasal uang ringgit. Apa sebab mereka sanggup membayar pemimpin-pemimpin Sabah 5 juta, 15 juta, 22 juta? Apa sebab itu? Kita balik kepada apa punca dia tadi. Saya sebut tadi. Punca dia apa? Jawapan dia simple. Tadi disebut tentang hak Sabah, Perjanjian Malaysia 63. Kita tahu, tuan-tuan. Berapa hasil kita diambil? Baru-baru ini di Parlimen, saya tahu lah kadang-kadang ada juga rakan kita yang cuma champion, cuma ambil kredit daripada apa yang kita telah mulakan. Ada yang buat apa? Saman lah, buat laporan polis dan sebagainya. Tapi orang Sabah sedar bahawa yang memulakan perjanjian perjuangan ini tidak lain tidak bukan parti warisan ini. Apa sebab mereka, saya sentuh balik, apa sebab mereka sanggup bayar pemimpin-pemimpin Sabah 5 juta, 10 juta, 22 juta, 38 juta? Jawapan dia, sebabnya hasil yang mereka ambil daripada negeri Sabah ini jauh lebih besar daripada apa yang mereka tawarkan kepada YB kita. Tuan-tuan dan puan-puan, berapa ramai di sini yang tahu hasil Sabah ini yang kita bagi pergi Semenanjung Malaysia 1 tahun? Kamu tahu berapa? Tidak kurang daripada 130 bilion 1 tahun yang Sabah sumbangkan kepada kerajaan persekutuan dalam berbagai bentuk. 138 billion kalau saya tidak silap. Kalau perjanjian Malaysia 63 itu dilaksanakan hari ini, 40% daripada 138 billion, agak-agak berapa? Siapa ada kalkulator kamu tekan? Tidak kurang daripada 50 bilion sepatutnya ada di Sabah. Kamu tahu berapa yang gerak bagi kita setiap tahun? Hari ini, sejak tahun 1976? Ini yang kita suarakan dalam Parlimen. Di Parlimen kita suarakan. Setiap tahun kerajaan persekutuan bagi kita berapa? 26,7 juta sahaja grant tahunan. Sedangkan kita sepatutnya dapat lebih 50 bilion.
besarnya ini? Jauh beza dia tuan. Mungkin kalau saya sebut bilion-bilion, orang tidak tahu itu bagaimana banyak. 50 bilion berapa kosong saudara? Kau orang matematik ini? 50 bilion berapa kosong dia? Lebih kurang 11. Ada kosong. Nomor kosong pun kita tidak tahu bilion-bilion ini. Yang kita cuma dikasih, tuan-tuan dan puan, 26,7 juta. Cuma 7 kosong saja. Kalau tidak salah, silap matematik saya lah betulkan. Kamu yang tekan calculator ini. Maknanya apa? Jumlah yang mereka tawarkan kepada YB kita ini terlalu kecil nilainya berbanding jika kuasa yang ada dalam cengkaman mereka tentang Sabah ini jatuh ke tangan orang Sabah sendiri. Nah, inilah yang sebenarnya merisaukan mereka. Nah, jadi tuan-tuan dan perempuan, kita tahu, itu saya sebutkan tadi, kita tahu negeri kita dicuri, kita tahu kita dikasih begaduh, kita tahu apa sebab puncak negeri kita mundur, kita tahu apa sebab sekolah-sekolah kita, anak-anak kita naik rakit mau pergi sekolah. Tuan-tuan dan perempuan, baru-baru ini di Nabawan, saya orang Bajau dari Sempurna. Tapi bila saya baca newspaper, apabila keluar dan viral di newspaper, cerita anak orang Murut naik rakit seumur berapa tahun, cukup kecil, melintas sungai guna rakit pergi sekolah, menaikkan iman kemarahan saya, walaupun itu bukan suku kaum bangsa saya. Tapi karena saya orang Sabah, saya tidak boleh menerima hakikat negeri sekaya ini anak kita masih naik rakit mau pergi sekolah. Saya orang Bajau, ahli Parlimen Sepanggar. Saya tidak ada kepentingan di Nabawan. Tapi bila saya nampak gambar anak kita masuk drum, guna tali, menyeberang sungai mau pergi sekolah, menaikkan iman kemarahan saya untuk terus berjuang memastikan agar kita pun ambil semua sahabat. Jadi tuan-tuan dan puan, ini bukan perkara mainan pada kita. Sebab itu penting bagi kita agar kesedaran untuk menyatukan orang Sabah, inilah formula dia. Saya mau imbau kembali sejarah PBS. Warisan ini kadang-kadang bila kami bercerita dengan Datuk Seri Presiden, dia selalu sebut, kita ingin ambil dan kembalikan semangat bagaimana orang Sabah bersatu di bawah Parti Bersatu Sabah dahulu. Roh dia itu kita mau. Apa sebab? Tuan-tuan dan perempuan, sewaktu USNO memerintah, apabila Allahyarham Tun Mustafa tidak mau menyerahkan minyak kita kepada Putrajaya, maka tangan-tangan gaib datang dari Putrajaya menubuhkan Berjaya. Ini bukan saya cakap, Tengku Razali cakap. Video dia masih ada di dalam YouTube. Tengku Razali sebut, apabila Tun Mustafa tidak mau menyerahkan minyak kita, maka ditubuhkan oleh mereka Berjaya, digunakan Datuk Haris untuk menumbangkan Tun Mustafa. Maka akhirnya Tun Mustafa ditumbangkan, Berjaya mengambil alih di Sabah. Dan apabila Berjaya mengambil alih, hilang labuan daripada pegangan kita, hilang minyak kita, dan sedikit sebanyak hak-hak kepentingan kita terhakis hari demi hari sehingga hari. Maka orang Sabah bangkit, tuan-tuan dan puan. Orang Sabah satu ketika bangkit. Pantai Timur, Pantai Barat bersatu, menyokong kepimpinan Tan Sri Pairin pada masa itu. Berjaya kita tumbangkan, Berjaya, Parti Berjaya, Sabah diperintah oleh Parti Bersatu Sabah. Nah, ini sejarah. Saya minta rakan-rakan kita di Kota Belud, khususnya di Kedamaian, ingat sejarah ini. Jangan kita mempunyai perasaan skeptikal dengan orang-orang di Pantai Timur, khususnya Datuk Seri Presiden kita. Apa dendam kita dengan orang-orang di Pantai Timur? Apa sebab orang-orang KDMR seolah-olah tidak mempercayai pemimpin yang datang daripada Pantai Timur hanya karena kita tidak sesuku kaum dengan dia, sebangsa dengan dia? Karena sejarah kejatuhan Parti Bersatu Sabah bukan disebabkan oleh pemimpin yang datangnya daripada Pantai Timur. Betul. Ingat sejarah ini. PBS jatuh bukan kerana orang Pantai Timur keluar daripada PBS,
Masa itu Datuk Barum Titingan masih dengan PBS. Beberapa pemimpin Sabardin Omrah dari Sempurna masih kekal dalam PBS, tidak lari walaupun PBS sudah hilang kuasanya. Tapi siapa yang kasih tinggal PBS sehingga menyebabkan PBS tersungkur di bumi Sabah? Orang KDM sendiri. Datuk Allahyarham, sudah mudah-mudahan dia masuk surga, tidak apalah, kami tetap pemimpin kita. Allahyarham Datuk Lazim Rubin Malang, Yong Tekli yang menghina kita PTI, yang menjatuhkan Nasibarin, even Dr. Jeffrey sendiri menumbangkan abang dia, menyebabkan PBS tumbang. Dan hari ini dia bercerita tentang PTI. Dia sebut kita PCPSS, hari ini dia yang mengasaskan pula, coba mempromosikan kad warga asing. Dulu hina kita, tuduh kita. Nah sebab itu penting bagi kita untuk ingat sejarah ini, tuan-tuan. Jangan kita berdendam dengan orang Pantai Timur. Itu sebabnya kita ingin kembalikan roh perjuangan PBS melalui Parti Warisan Sabah. Let us be united once again. Itu saja, tuan-tuan. Dan saya haraplah, khususnya kamu di sini, mungkin masa, saya takut nanti dia kasih saya note. Jadi tuan-tuan, masalah kita, tidak apalah sampai pagi. Jadi saya mau ini orang Sabah, khususnya orang di Kadamayan, di kawasan sini paham tentang perkara ini. You know, saya masih ingat lagi, kadang-kadang Datuk Syafiee ini adalah satu pemimpin, bukan saya sokong dia karena mungkin dia orang kampung saya atau saya punya kaitan keluarga dengan dia. Jauh sama sekali. Tetapi apa yang kita nampak dengan mata kepala kita. Saya masih ingat lagi, kamu pun tahu, dulu saya ini timbalan menteri, bos saya dulu Tan Sri Mahyudin. Apabila Tan Sri Mahyudin mau jumpa dia dulu, dan saya di antara orang yang Tan Sri Mahyudin minta tolong, kalau boleh dia nak jumpa dengan Datuk Seri Syafiee. Tuan-tuan dan puan-puan, benda nyata depan mata saya. Dia ditawarkan timbalan Perdana Menteri. Satu ketika adalah orang-orang Tan Sri Mahyudin di pegawai-pegawai dia tanya saya, apa Datuk Syafiee mau ini? Ditawarkan timbalan Perdana Menteri, dia tidak mau di jawatan. Dikasihkan YB dia menteri, dia tidak mau. Apa sebenarnya yang dia mau? Kamu tahu apa yang kita bagi tahu dengan mereka? Apa yang kita mau? Saya bagi tahu dengan dia, simple. Datuk Syafiee ini kalau kau mau ambil sokongan dia, simple saja. Laksanakan MA 63 serta merta, tidak ada satu perlu ditinggalkan. Walaupun kami tidak dibagi jawatan walau satu. Jangan bagi kami jawatan, ambil semua itu jawatan menteri. Kamu ambillah semua. Macam Kim Anies cakap, ambillah semua. Kita tidak mau jawatan, sebab kita sudah penat. Jawatan kuasa, after jawatan kuasa. Bila cerita pasal MA 63, kita akan merubuhkan satu jawatan kuasa untuk mengkaji MA 63. Sudah berapa puluh tahun ini, 63 ini. Jawatan kuasa, after jawatan kuasa. Saya bagi tahu dengan pegawai Tan Sri Mahyudin masa itu. Kalau mau tahu apa yang kami mau, laksanakan MA 63, tidak satu minit lewat. Saya yakin Warisan will be very stupid not to support Tan Sri Mahyudin, walaupun kami tidak perlu masuk Perikatan Nasional. Tapi apa mereka buat? Mereka bagi? Mereka tidak bagi, tuan-tuan dan puan. Apa yang mereka lakukan? Mereka hantar si Kumpit datang ke sini. Kamu tahu si Kumpit kan? Tahu ke siapa si Kumpit? Dia hantar si Kumpit datang ke sini, tekan pemimpin-pemimpin kita, beli YB kita, bukan saya cakap, Tan Sri Hamid Bador cakap, bekas IGP, tekan YB kita, beli YB kita. Bila dia pulang, adalah pula YB yang umum lompat. Apa message yang nyata di sini? Apa message dia, tuan-tuan dan puan? Kita sudah cuba melalui proses rundingan, hak kita tidak diberikan. Kita sudah buat bermacam cara. Apa yang Datuk Haris tidak bagi sama Malaya itu? Kamu ingat? Apa yang Datuk Haris
Tidak kasih sama Melayu. Labuan pun dia kasih. Tanah Felda terbesar di Malaysia, bukan di semenanjung Malaysia. Kamu tahu gak? Tanah Felda terbesar letaknya di Sabah tuh. Masa zaman Datuk Haris kasih. Apalagi minyak, Continental Shelf, Pulau Labuan. Apa yang kita tidak kasih zaman Datuk Haris dulu sama Melayu? Tapi bila berjaya tumbang, jangan cerita Tun, jangan ucap terima kasih. Tun pun Tan Sri Haris diorang tidak bagi sampai hari ini. Lim Leong Sik pencen kasih Tun. Betul tak ini? Tan Sri Haris sampai hari ini Tan Sri saja, Tun pun tidak. Sedangkan inilah orang yang telah memberi banyak kepada pemimpin-pemimpin di Malaya. Jadi itu yang Datuk Seri Presiden cakap, kalau kita tidak belajar secara ini, kalau kita keep on doing the same thing, maka sampai bila pun keadaan kita akan menjadi seumpama ini. Karena mereka tahu orang Sabah ini senang. Walaupun kita kalah pilihan raya, kita turun antar si kumpit, beli YB mereka, lompat lagi. Nah, sebab itulah kali ini pilihan raya ke-15 ini, boleh lagi ya moderator? One last point saya mau sentuh supaya orang kita paham. Now this coming election is the mother of all election, especially in Sabah. Ibu kepada ibu pilihan raya dalam pilihan raya ke-15 ini. Kenapa saya sebut ini? Dengar baik-baik. Sebab ini penting. Pilihan raya ke-15 ini merupakan satu pilihan raya di mana parti-parti yang berada di semenanjung Malaysia berpecah belah. Karena Tuhan, kalau dulu mereka pecah belahkan kita, hari ini di Malaya berpecah belah. UMNO pecah berapa? Lahir bersatu. Tidak cukup bersatu lahir, Pejuang pun lahir. PAS pecah. Pecah, ada amanah. Dan baru-baru ini ada lagi beranak satu parti. Daripada PKR masuk bersatu, dari bersatu keluar, ada lagi parti Bangsa Malaysia. Si Zuraida, kamu pun tahu kan? Now they are very divided now. So bila mereka berpecah, apa yang bersama patut buat? Bersatu. We should do the opposite. Kita pula perlu bersatu. Nah, kenapa saya sebutkan ini ya? Kenapa saya sebutkan ini, tuan-tuan? Sebab ini penting. Kamu dengar bagus-bagus. Sebab it's a window of opportunity. Peluang keemasan kita. Sebab itu jangan tengok bangsa saya. Jangan tengok Datuk Aziz apa bangsanya. Tapi kali ini, for God's sake, at least for this time, let us think of Sabah first. Fikirkan Sabah, letakkan kepentingan Sabah dulu. Sebab jika orang Sabah meletakkan kepentingan Sabah dulu, memberikan peluang kepada parti lokal Sabah yang terbukti punya prinsip pendirian, memperjuangkan MA 63, insyaAllah PRU ke-15, Sabah will be a kingmaker. Nah, saya tidak cakap ini kalau tidak ada asas dia, tuan-tuan. Baru-baru ini kamu nampak pemimpin Sarawak, apa yang dia sebut? Pemimpin Sarawak cakap, bukan pemimpin Sabah yang cakap. Bagaimana mungkin kita mau bekerja sama dengan parti GRS jika kunci utama mereka masih berada di Putrajaya? Mananya agenda untuk memperjuangkan hak dan kepentingan Sabah dan Sarawak tidak mungkin dapat direalisasikan jika remote control pemimpin yang ada di Sabah ini masih ada di Putrajaya. Jadi apa isyarat yang pemimpin Sarawak mau bagi tahu sama orang Sabah? Dalam arti kata lain, pada pemahaman saya, sebenarnya dia sebut simple saja, punya budu ini orang Sabah. Pada ketika mereka berpeluang bersatu, kerjasama dengan Sarawak, mereka dengan pemimpin daripada Melayu. Pergi cium tangan. Bukan main cakap ini. Pemimpin Sarawak cakap ini. Tuan-tuan,
Bukan Datuk Syafiee yang cakap, pemimpin Sarawak yang cakap. Jadi sebab itu saya harap untuk kita di negeri Sabah ini, let us think of Sabah. Okey, mungkin ada orang isukan, terutama bekas rakan-rakan kita, apalah Datuk Syafiee ini lari daripada perjuangan. Dulu bukan main cakap Sabahan kau Sabah, sekarang melebarkan sayap ke semenanjung Malaysia. Nah, ini penjelasan. PRU ke-14, again, saya mau kasih ingat tuan-tuan dan puan-puan, sejarah. Sebab saya suka cerita pasal sejarah ini supaya kita jangan ulang, kita tahu ada kelemahan, maka yang di masa depan ini, kita rectify the problem supaya jangan ulang kesilapan yang sama. PRU 14 masih segar dalam ingatan kita. Apabila kita bekerja sama dengan Pakatan Harapan, PH+, rakan-rakan ini kenal ingat ini. Kita kerjasama dengan PH+. Apabila mereka berunding dengan kita, minta kursi untuk bertanding di Sabah, masa itu kita tidak punya kapasiti untuk cakap kami tidak mau. Sebab kedudukan parti kita grade dia, mereka grade A, kita grade B. Apa maksudnya grade A sama grade B? Maksudnya, parti yang datang daripada Semenanjung datang ke Sabah, lesen mereka boleh bertanding di Sabah. Parti kita diasaskan di Sabah, parti warisan, tidak boleh bertanding ke Semenanjung Malaysia. Kenapa? Implikasi dia. Apabila mereka minta kursi, termasuklah di Kadamayan. Betul kan bos? Ini PKR, ini kan dulu? PRU 14. Kadamayan, PKR bertanding. Bila mereka minta Kadamayan, kita mau cakap tidak, jangan, kamu pergilah di Semenanjung, Sabah biar warisan. Mereka cakap apa? Oh, warisan tamak, mau ambil semua. Jadi kita tidak punya kapasiti untuk nego sama mereka. Nah, hasil daripada pelajaran dan pengajaran itulah, maka Datuk Seri Presiden cakap, don't be stupid. Kali ini kita upgrade lesen kita. Maka hari ini diorang lesen A, kita pun lesen A. For example, contoh. Baru ini tadi saya nampak si Antinolog cakap. Antinolog tadi kamu ada baca? Antinolog punya statement. Dia bilang kita masih buka pintu rundingan dengan warisan. Dengan syarat mereka setuju untuk membenarkan DAP mempertahankan kursi yang kita menang. Oh, kita akan cakap boleh, kita boleh. Boleh kamu pertahankan. Contoh, Kota Kinabalu. PRU 14, DAP minta KK, kita cakap okey lah, kau tanding KK, dan mereka menang. Dan ingat, masa itu kita tidak boleh minta di Semenanjung. Nah, kali ini jangan main-main. Antinolog mau runding boleh, tapi kalau dulu kamu minta Kota Kinabalu, saya tidak boleh minta di Semenanjung. Dulu lesen saya kelas B, sekarang lesen saya kelas A. Kau minta KK, you can take KK, but let me take Seputi. Warisan bertanding di Seputi, yang dia menang 100,000 majority. Ini contoh lah. Mananya apa tuan-tuan? Mananya kita boleh runding, nego sama dia tekan. Kau mau minta KK boleh, tapi saya ambil itu Seputi. Di mana DAP punya kekuatan. Oh, dia akan mungkin cakap, dia bilang, alah Datuk Seri, janganlah, itu kami punya kursi tradisi. Okey, kalau kau tidak mau kasih itu, mana kursi kau mau bagi sama kami? Sebab dulu saya tidak boleh minta, sekarang saya boleh minta. Kita main di padang yang sama rata. Oh, dia bilang, okeylah Datuk Seri, janganlah kau ambil Seputi, saya kasih kau Pekan. Contoh, tempat Datuk Najib. Kita cakap, okey, kau mau kasih saya Pekan, let me take Pekan. Tapi dengan syarat, jangan kau ambil KK. Saya kasih kau Kaningau. Betul atau tidak? You ask from me durian, I don't expect you to give me rambutan. Kau kasih saya rambutan, saya kasih kau rambutan. Kau minta durian, you give me durian. Betul atau tidak? Nah, maknanya tuan-tuan, ada negotiation di sana. Jangan simply mereka datang ke sini minta kek kita tidak boleh minta dia punya kek. Perlu diingat, orang Sabah kena ingat. Kita cuma ada 25 kursi saja di Sabah ini. And yet, orang di sana datang ke sini minta kek kita. Tapi kita tidak boleh minta kek di sana. Kek di sana ada 168. Bagaimana agenda
memperjuangkan Sabah, hak-hak dan kepentingan dia boleh direalisasikan kalau kita cuma ada kursi yang kecil saja macam PBS sekarang ada satu di Parlimen. Betul tak tidak? Kalaupun kita korbankan KK atas dasar karena mau kerjasama, kita bagi KK, setidak-tidaknya kursi ini walaupun hilang dari kita, tapi ada gantinya. Kursi yang boleh menang di KK, kita ganti dengan kursi yang boleh menang di Semenanjung Malaysia. Maknanya kursi itu kita tidak hilang, cuma mungkin nama kita tidak dapat, tapi setidak-tidaknya chances of winning is equal. Nah, in the event lah DAP cakap, alah Datuk Seri janganlah itu seputi ya. Ayo kami punya pembukuan tradisi. Okay, if that's the case, what is your option? Beginilah Datuk Seri, you ambillah KK, kami pertahankan seputi. Kita kerjasama. So apa kita cakap? Jika kita dibagi pilihan di antara seputi dengan Kota Kinabalu, mana kita ambil? Jawablah, mana kita ambil? Di antara seputi dengan Kota Kinabalu, mana kita ambil? Kita akan ambil Kota Kinabalu. Sebab apa? Priority tetap kita berikan kepada perjuangan kita di negeri Sabah. Jadi kita kena faham ini. Sebab itu bila kita sebut kita melebarkan sayap kita ke Semenanjung, not because kita mau lupakan agenda utama kita, tetapi karena kita belajar daripada pengalaman PRU 14 dan juga pengalaman sebelum-sebelum ini, maka perlu untuk kita melakukan satu perkara di luar kotak kebiasaan. Maka sebab itulah kita upgrade lesen kita dan kembangkan sayap ke Semenanjung dengan harapan kita boleh meletakkan syarat bagi parti-parti yang ingin bekerja sama dengan kita. Jangan hanya mereka pandai minta dengan kita, tapi mereka juga kena belajar untuk memberi kepada kita. Nah, ini yang akan kita lakukan, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi saya harap sedikit sebanyak, ya, saya tahu moderator ini nanti signal-signal, saya tidak mau dapat kertas merah. CFD paparan lagi mungkin soalan-soalan mungkin ada soalan lagi. Jadi apapun sebagai penutup untuk pembukaan saya pada malam ini, harapan saya kepada kita semua, kalau dalam superhero dia kena ada Batman and Robin, Superman dengan Batman, kan? Jadi tolong saya mintalah kepada rakan-rakan khususnya di Kota Belgon, pastikan rakan saya si Munira ini. Tapi ini terpulang kepada Presiden Basilah. Kalau dia dikekalkan lah, kalau dia tidak dikekalkan, kalau dia dikekalkan, saya minta sangat-sangat. Karena perjuangan kita di Parlimen ini bukan satu perkara yang mudah, tuan-tuan. Saya ditahan 2 jam apabila saya bercerita dan sentuh tentang hak dan kepentingan kita, khususnya Perjanjian Malaysia tahun 1963. 2 jam polis tahan saya. Jadi kalau dalam cerita superhero, kita kena ada gandingan. Bergu saya ini si Munira. Dan kadang-kadang kalau di Parlimen kami bagi-bagi itu apa poin yang dia cakap, apa yang saya cakap, ini peranan yang dia kena mainkan, ini isu yang dia kena mainkan, ini peranan yang saya kena mainkan. Jadi tolong sangat-sangat khususnya jentera-jentera kita di Kota Belgon, kalau si Munira dikekalkan sebagai calon kita, kalaulah because dia masih pulang kepada Presiden lah, Munira saya tidak mau mendahului keputusan Presiden. Cuma kalau dia dikekalkan, saya mohon sangat-sangat, karena tidak ramai pemimpin Sabah yang begitu konsisten memperjuangkan hak dan kepentingan kita, melainkan sahabat saya Waidi Munira. Dia tidak bayar saya tahu dia sakit, saya beritahu dengan Datuk Seri saya kena tolong kawan saya. Sebab saya ingat sejarah waktu mula-mula kami kembangkan warisan di bumi Sabah ini. Inilah rakan bergu saya, inilah kawan saya menjelajah daripada pantai timur ke pantai barat, utara ke selatan. Ada ketika kami tidur dalam kereta, pernah pancut kereta. Dalam hujan, pernah basah kuyup sebab bertukang kereta di tengah jalan terupit, kereta kami mati. Berjual baju, tuan-tuan. Karena mau mencari dana, tidak cukup duit untuk bayar hotel, terpaksa jual baju. Saya berucap di depan kawan-kawan yang lain menjual baju di belakang. Dan hasil daripada jualan itu, itulah yang kami guna untuk beli minyak kereta, untuk jelajah. Dan kalau cukup duit, jualan banyak adalah untuk kami kongsi-kongsi makan. Saya ada perjanjian sama si Munira ini. Dia bilangnya,
Sekali-sekala dia suruh saya belanja makan. Tapi masalah dia bukan sekali-sekala, setiap kala. Itu masalah dia. Saya punya rakan ini. Jadi apa yang saya sebut ini sekadar imbauan sejarah, tuan-tuan dan puan-puan, tidak mudah untuk kita memperjuangkan dan memperbesarkan parti warisan. Dan jangan kita berpatah semangat. Sungkurnya kita pada PRN yang lepas bukanlah pengakhiran kepada perjuangan kita. Kadang-kadang dalam sejarah tidak disebut. Orang tidak sebut bagaimana Empire Rome itu dibuka ataupun dibesarkan. Tapi orang bercerita dalam buku sejarah bagaimana Empire Rome itu bangkit daripada kejatuhan. Dan itu yang penting kepada kita. Bagaimana warisan ini bangkit daripada kejatuhan. Dan ini yang akan kekal dalam ingatan dan sanubari rakyat negeri Sabah. Dan yang jauh lebih penting, tuan-tuan dan puan-puan, saya harap dalam perjuangan kali ini, itu saya sebut sejarah. Kalau dalam Islam, dalam agama Islam, saya tahu orang di sini ada ramai rekan-rekan kita yang juga bukan beragama Islam, tapi saya yakin dan percaya dari sini sejarah para rasul, nabi-nabi ini dahulu, saya rasa Islam dan Kristiani lebih kurang sama. Apabila Nabi Muhammad dulu menang pada perang Badar, dia kalah perang Uhud. Tapi kekalahan Rasulullah pada masa itu Nabi, pada ketika perang Uhud, kalaulah Nabi masa itulah patah semangat dia untuk tidak berjuang, maka tuan-tuan dan puan-puan, mungkin hari ini tidak adalah agama Islam ini. Tetapi karena pimpinan pada ketika itu terus berjuang, karena kejatuhan itu bukanlah sebagai penanda aras pada kegagalan, tetapi bagaimana cara untuk kita bangkit daripada kejatuhan, itu yang paling penting. Dan saya yakin warisan pada PRU ke-15 yang akan datang, InsyaAllah we will be back. InsyaAllah. Sekian dan terima kasih. Terima kasih. Demikianlah ucapan yang berapi daripada YB kita. Dan sedikit untuk supaya kita dapat ringkaskan apa yang telah disuarakan oleh yang berhormat tadi. Katanya kita perlu belajar dari sejarah.